Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafi anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbi ajma'in. Okay, alhamdulillah bersyukur kita kehadrat Ilahi hari ini dapat lagi kita bersama-sama dalam sesi perkongsian iaitu kursus kaunseling. Okey, jaga emosi, jangan biar cedera. Okey. Alhamdulillah, ya go? Uh, kepada semua penonton okay kita masih lagi dalam uh, PKP okay walaupun PKP yang bersyarat cuma okay. uh, cumanya di sini uh, tidak lupa jugalah uh, saya dah bersama-sama uh, bersama dengan uh, cikgu Asmadi hari ini okay sebelum kita uh, ke semester seterusnya inilah saya memberi apa? Uh, sedikit pengenalan. Okey. <coughs> Okey, hari ni tajuk yang kita nak bawakan hari ni adalah topik yang ke-11 iaitu jaga emosi, jangan biar cedera. Okey. Uh, apa benda tu sebenarnya? Topik kita pada hari ni. Okey. Cuma di kita akan bersama-sama dengan uh, kaunselor Asmadi bin Abdan, iaitu kaunselor yang berdaftar dan juga YDP Mapeka lah. Okay, nanti kita akan berkenalan dengan lebih lanjut dengan uh, Cikgu Asmadi. Okey, di akhir perkongsian kita pada hari ini, okay, kita mengharapkan supaya semua penonton lah, sama ada guru, ibu bapa dan juga pelajar akan dapat. Yang pertama, bagaimana mengawal emosi. Okay, itu yang matlamat kita yang pertama. Yang kedua, apa yang menyebabkan emosi terganggu. Okay. Dan yang ketiga adalah kaedah yang efektif, efektif untuk menjaga hubungan. Okay. Dan yang keempat adalah tip komunikasi berkesan. Okay. Kita nak capai empat objektif ini pada hari ini. insya Allah. Okay. Okay, suara terlalu perlahan eh. Macam mana dengan yang lain eh? Okey, clear ke suara? Okay, kita cuba test suara dulu. Kalau saya rasa macam dah okey. Suara macam mana eh? Boleh komen ke cikgu? Eh okay. Suara tak jelas eh. Hmm, okay. Suara jelas. Suara clear. Suara tak jelas ada. Okay. Suara tak. Pelahan suara. Okay. Okay. Uh, cuba cikgu boleh uh, kuatkan volume lah. Okay. InsyaAllah. Sepatutnya lah. Uh, saya pun dah pakai mic ni dah ni. Semuanya kalau tak jadi lagi tu. Suara bro Sam. Okey. Okey. Suara slow sikit. Uh, mungkin cikgu boleh uh, kuatkan volume tu. Okey. Tak apa. Kita teruskan. Kita punya sesi. Okey. Topik yang ke-11 adalah jaga emosi. Jangan biar cedera. Okey. Dan jutaan terima kasih kita uh, pada College Vocational Kanga Perlis dan juga Persatuan Sahabat Guru Malaysia kerana uh, mengajurkan uh, program kita pada hari ini. Okey, bersama ni uh, saya bagi pengenalan sikit lah iaitu kaunselor Asmadi bin Abdan iaitu merupakan kaunselor berdaftar yang, dan juga yang dipertua uh, MAPK. Okey, nanti kita akan berkenalan dengan lebih lanjut lah. Okey, dan sedikit pengenalan kepada saya. Saya adalah Rusas Farizan bin Cik Ghazali. Uh, Okey, merupakan pendolong PPD Pasimas dan juga pengasas dan presiden SGM. Okay. okay, okay. untuk yang kualiti gambar tu, cikgu boleh settingkan dia. Okey, sebenarnya kita tak ada teknikal pagi ni. Cuma ni takut cikgu nak tengok slide tu uh, dengan lebih jelas. Okey, uh, boleh tap apa uh, sentuh screen. Okey, sentuhkan pada screen dan cari titik 3 ni. Okey. Dan cari kualiti dan ambil yang 720 pixel. Ni untuk untuk setting pada telefon. Okey. Dan kemudian kalau nak setting pada gambar, okey boleh sentuh pada apa? Pada uh, apa tu ikon gear ni dan ambil pada kualiti dan ambil 720. Okey. Okey dan yang ni untuk on dan off kan live chat di telefon. Okey. Yang ni untuk on dan live chat. Okey sepatutnya okey eh. Okay, saya harapkan uh, mungkin masalah apa tu dengan sound tu saya agak cuba cikgu kuatkan ataupun sebabnya saya dah habis uh, dekat dah ni dengan mic ni. Okey. Jadi okey, tanpa melengahkan masa kita jemput uh, apa tu a uh, kaunselor kita iaitu kaunselor Asmadi ke screen. Okay. Assalamualaikum, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya, wa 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 okay. Ya, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, sihat eh Jago Asmadi? Alhamdulillah sihat alhamdulillah. Cikgu Rafa Farid sihat eh? Alhamdulillah. Okay. Uh, macam alhamdulillah mana di di Kelantan? Hujan, di panas. Kelantan setakat ni uh, okey lah. Nak kata panas tu tak panas sangat. Uh, tapi nampak tu macam nak mendung juga tu. Uh, di di Perlis sana okey eh? Jaga Asmadi dia buah harum manis macam mana tu? Uh, buah harum manis masih ada tapi mungkin di hujung-hujung musim lah. Eh? Uh, di hujung-hujung okay. musim. Alhamdulillah. Uh, Alhamdulillah. Okey. Itulah. Uh, mungkin kita uh, boleh tanyalah. Kita nak uh, nak berkenalan lah sikit dengan Cikgu Asmadi. Okey. Boleh ke Cikgu Asmadi perkenalkan diri untuk penonton mengenali siapa uh, sedikit Uh, belak latar belakanglah cikgu Asmadi Di okay. dia persilakan cikgu okey Terima uh, kasih eh cikgu Rohas Farizan ya uh, saya ni biasa-biasa saja saya seorang guru kaunseling guru bimbingan dan kaunseling dan seorang kaunselor berdaftar dengan lembaga kaunselor Malaysia dan sekarang ni saya bertugas di College Vocational Tangga Perlis uh, saya juga pernah bertugas di sebuah sekolah pedalaman di Sabah awal-awal posting dulu dan pernah bertugas juga di kolej matrikulasi dan alhamdulillah Allah mengizinkan saya berada di sekolah menengah teknik di sekolah di sekolah menengah vocational dan sekarang menjadi kolej vocational alhamdulillah cikgu jadi saya pengalaman sedikitlah baru 20 tahun lah dalam bidang pendidikan ni saya bersyukur kepada Allah Subhanahu taala kerana masih berada dalam bidang pendidikan ya, selama hampir 20 tahun itu sebagai pengenalan awal cikgu Alhamdulillah, Alhamdulillah. Okey, maknanya dari segi pengalaman tu, ialah banyak uh, banyaklah Cikgu Asmadi mungkin dapat kita kongsikan hari ni. Okey, Cikgu. Uh, alhamdulillah. Uh, kita boleh pergi kepada tajuk kita lah Mungkin tajuk kita hari ni agak menarik Iaitu jaga emosi jangan biar cedera okay. Menarik eh topik hari ni Cikgu Asmadi eh InsyaAllah insyaAllah okay. menarik okay. Jadi apa itu yang dikatakan emosi dan bagaimana ia boleh cedera cikgu? Okey, dipersilakan cikgu. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syurah li sadri wa yasir li amri wa ahlul u'datam milisani yafqaw qawli. Terima kasih Cikgu Rahaz Farizan ya. Eh. Kerana sudi untuk bersama saya dan menjemput saya untuk bersama dalam YouTube live pada hari ini. Juga saya ucapkan terima kasih kepada para penonton yang sedang menonton di YouTube live hari ini. Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tajuk yang kita nak bincangkan hari ini ialah jaga emosi, jangan biar cedera. Jadi tajuk ni agak menarik dan sebenarnya cikgu eh, tajuk ni ialah perkara-perkara yang berlaku dalam kehidupan kita seharian. Dan sebelum saya nak mulakan pagi ni, saya suka mulakan hari ni saya nak buat sedikit state management Okay, saya harap para penonton dapat bersama-sama dengan saya Sebelum kita mulakan sesi pada pagi ni, marilah sama-sama saya nak Tarik perhatian para penonton sekalian untuk kita mencari emosi-emosi yang segar hari ni Supaya kita dapat sama-sama berkongsi dalam sesi kuliah online ini jadi, hari ini saya nak buat sesi tarik nafas dulu eh. Supaya apa? Supaya saya nak beritahu awal-awal lagi. Saya nak beritahu tidak ada yang lebih pada saya dan tidak ada yang kurang pada tuan-tuan dan perempuan sekalian. Yang ada hari ini adalah platform untuk saya berkongsi. Jadi, saya nak kongsikan hari ini. Mari sama-sama kita tarik nafas. Kita berikan kesegaran kepada diri kita untuk kita sama-sama belajar dalam kuliah online pada hari ini. Okay, teknik yang saya nak kongsi hari ini adalah teknik bernafas 6, 8, 7. Bermaksudnya kita tarik nafas melalui hidung 6 saat, kita tahan 8 saat, 8 dan kita hembuskan melalui mulut 7 saat. Eh. Itu yang dimaksudkan dengan uh, deep breathing yang saya nak ajar cara yang simple je hari ini. Eh. Alright, okay, boleh kita mulakan. Eh. Kita akan buat secara tiga kali. Sebelum kita buat itu, kita tarik dan kita bayangkan aura-aura yang segar, aura-aura yang positif, Masuk dalam diri kita Dan kita bayangkan perasaan-perasaan dan emosi-emosi yang segar Supaya apabila kita tarik nafas nanti Oksigen-oksigen ini akan merasionalkan fikiran kita Dan kita hari ini menjadi lebih bersemangat eh? Lebih emosi yang bersemangat Untuk sama-sama kita sharing insyaAllah Dalam satu jam lebih pada hari ini Okey Runtut semua dah sedia ya eh? Okey mari kita mulakan eh? Okey kita tarik nafas Okey eh. Yang pertama, semasa menarik nafas tu, bagi yang beragama Islam boleh tarik nafas tu sambil berselawat eh. Sambil baca ayat-ayat suci Al-Quran. Kita tarikkan aura-aura yang positif eh. Kita akan buat dua kali lagi eh. Okey. Tarik. Okay, sekali lagi ya. Eh? Alhamdulillah. Macam mana cikgu? Macam mana tuan-tuan Rasa segar sikit. Nanti kita buat berkali-kali ya. InsyaAllah. Insya ya. Berkali-kali. Uh, saya okey cikgu. Slide saya okey ya. Alhamdulillah. Uh, penonton jelas eh. Ha, uh, penuntun pun insyaAllah. Penonton macam mana? Penonton boleh nampak ke slide tu mungkin kena show eh. Oh, kena okay. show saya uh, slide oh, show okay. eh. Yeah. Oh, Okey, alhamdulillah. Alright. Okey. Okey, okay, kita mulakan eh. Terima sekali saya bersyukur kepada Allah Subhanahu eh, Wa Cikgu Rafizan eh dan para penonton sekalian kerana hari ini kita masih lagi berada di bulan puasa, bulan Ramadan Al-Mubarak di samping dengan PKP COVID-19 ini, kita dapat lagi melalui sistem kuliah online eh, satu teknologi yang terkini Inilah mungkin dikatakan uh, satu kehidupan, the new normal yang akan kita lalui selepas ini. Dan kita mula belajar, saya ingat ini dah hari yang ke-50 lebih. Eh? Dah hari yang ke-50 lebih kita berada dalam PKP. Walaupun ada beberapa peraturan yang telah pun dilonggarkan oleh kerajaan. Okey, tajuk hari ini, jaga emosi. Jangan biar cedera. Baik, saya nak bertanya para penonton di luar sana, boleh tak, boleh atau tidak beritahu saya, dua minggu lepas, Tuan-tuan dan perempuan sudah tidak ada emosi lagi lah hidup ini. Ataupun, tiga hari yang lalu, tuan-tuan dan perempuan sudah tidak ada emosi lagi. Cuba jawab. Jawab tu saya tak dengar. Eh. <tutup> Tetapi tuan-tuan jawab itu menandakan saya akan menjawabnya semula iaitu saya akan berkata emosi ini tidak boleh hilang kerana setiap hari, setiap minit, setiap jam, malah setiap ketika kita akan melalui berbagai-bagai emosi dan perasaan. Uh, emosi ni ialah satu benda yang dekat dengan diri kita. Eh. Ia seperti awan hitam dan awan putih yang berlalu dan pergi. Jika kita pandai menjaga dan mengawalnya. Topik hari ini tuan-tuan dan puan, puan sangat penting, sangat bererti kerana dengan emosi lah kita dapat mempraktikkan kehidupan kita di dunia ini dengan baik sekali kalau kita dapat mengawalnya. Namun apabila kita tak dapat mengawalnya, Nanti kita akan kongsikan bagaimanakah yang dikatakan cedera emosi. Baik saya nak kongsikan bahawa secara awalnya perkataan emosi ini berasal daripada perkataan Perancis. Kita ilmiahlah sikit dah. Eh? Berasal daripada apa bahasa Perancis emotion. Emotion ni kalau disebut dalam bahasa Latin disebut emonvere. E tu bermaksudnya luar. Movere bermaksudnya bergerak. Jadi emosi ni adalah satu event, satu peristiwa yang datang dari luar yang menyebabkan kita akan menghadapi berbagai-bagai perasaan sama ada perasaan suka ataupun tidak suka, sedih ataupun seronok, okey, sedih ataupun gembira, bahagia ataupun berduka. Jadi emosi ini kalau kita tak jaga dia, dia akan memperdayakan kita tuan-tuan dan puan. Oleh sebab itu, emosi ini perlu kita jaga betul-betul dan hari ini kita akan berkongsi teknik macam mana nak mengawal emosi dan sebagainya. Saya apabila diberikan tajuk ini, saya pun baru dapat memahamilah, masih belajar lagi, macam mana nak mengawal emosi. Dan setiap hari, kita mempertingkatkan keupayaan diri, kita upgrade eh, keupayaan diri, bagaimana kita nak mengawal emosi. Dan kita jangan biarkan ia cedera. Kerana emosi, ya Cikgu Raz Farizan ya, dan sedang penonton sekalian, kerana emosi, boleh menyebabkan seseorang itu kehilangan wang, berjuta-juta ringgit. Kerana emosi juga boleh menyebabkan hubungan intim terputus di antara dua insan yang sedang bersama. Jadi itu menunjukkan bahawa emosi ini sangat penting dalam kehidupan kita. Eh? Okey, Cikgu Rohat Farizan, saya nak tanya. Cikgu, yeah, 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 emosi ini sangat penting. Cikgu nak emosi bahagia ke emosi yang berduka? Hmm, kalau saya diberi pilihan tu, saya nak yang bahagia kan kita semua nak berbahagia lah kan buat apa berduka sebab apa kehidupan kita di dunia ni our life is difficult so don't make our life more difficult hidup ini sudah susah dengan covidnya diuji kita menghadapi tidak boleh pergi ke mana-mana dengan bebas ada orang yang belum pasti nak balik pulang ke kampung berhari raya jadi kalau kita pilih untuk bahagia insyaallah kita akan menjadi bahagia kerana pilihan itu terletak di tangan kita terletak di hati kita kerana emosi ni dia bukan saja membabitkan otak tetapi juga ia akan membabitkan hati. Kerana kata uh, Emu ilmu orang ahli falsafah eh, hati ini ialah the second layer of brain, kan? Jadi kita nak kawal emosi, ketidakstabilan emosi akan mengganggu kehidupan kita. Saya ambil satu contoh emosi lah. Saya ambil contoh emosi yang marah. Emosi marah ni, kalau kita marah-marah, kita lihat apa yang akan berlaku dalam hidup kita. Cuba lihat di skrin eh. Cuba lihat di slide yang saya paparkan. berbagai bagai emoji Ini emoji-emoji yang selalu kita tengok dalam telefon ni eh. cikgu ya. Ya ya. Ah inilah emoji, emoji a uh, mengutuk ke, emoji terkejut ke, emoji kita apa? bergurau dengan kawan, emosi gembira, berfikir dan sebagainya, emosi marah pun ada situ di bawah sekali ya. Eh. Jadi, emosi ini Apabila kita marah, kita ambil emosi yang bawah sekali, saya ambil contoh. Apabila kita marah, tekanan darah kita akan meningkat eh. Bila tekanan darah kita akan meningkat, akan menyebabkan denyutan jantung kita berlaku dengan cepat, eh? dan pam darah-darah itu akan cepat berlaku circulation dalam jantung. Jadi saya nasihatkanlah eh? bagi diri saya sendiri dan juga para penonton eh yang telah pun berusia 40 tahun ke atas ya, eh? 50 tahun ke atas, jangan terlalu marah sangat eh. Jangan marah lama-lama jangan hot tempered sampai tidak boleh kawal perasaan marah kerana jantung kita tak sekuat dulu eh tak seperti umur 20-an 30-an yang masih gagah dan perkasa eh bukan bermaksudnya kita tak perkasa tetapi kita sudah hidup 40 tahun 40 tahun lebih 50 tahun lebih jantung telah bekerja untuk kita bayangkan eh cikgu eh jadi kalau kita marah-marah akhirnya kita akan collapse bila kita collapse kita boleh dapat heart attack itu okey lagi Bayangkan kita akan mengalami neuromuscular lock. Badan kita akan jadi jam. Eh. Bila jadi jam, kita itulah yang rasa letih, sakit belakang badan, lemah, long line, lesu dan tidak bermaya. Jadi cedera emosi ni sangatlah bahaya kerana ia, kita tak boleh lihat dengan mata kasar. Kalau cedera fizikal, kita boleh tengok orang luka, bengkak, kena tumbuk sebagainya, berdarah. Tetapi kalau cedera emosi, kita tak dapat lihat dengan mata kasar ia berlaku di dalam umpama luka yang lama walaupun telah sembuh tetapi parut dan bekasnya masih ada lagi ha, itu yang dimasukkan dengan cedera emosi ha? jadi saya nak kongsi lagi supaya kita sama-sama dapat memahami definisi emosi mengikut kamus bahasa Melayu eh, emosi dikatakan ialah perasaan pada jiwa yang kuat seperti sedih, marah dan lain-lain. Okey. Jadi, orang Melayu lebih kepada perasaan, pada jiwa, sedih, marah, sunyi dan sebagainya. Mengikut Oxford Advanced Learner's Dictionary pula katakan bahawa emosi ini satu perasaan yang kuat yang pelbagai jenis perasaan eh, ada kasih sayang, cemburu, benci, seronok dan juga gangguan perasaan yang tidak seronok. Inilah eh, kalau dapat kita definisikan, emosi ini adalah satu perasaan yang akan menyebabkan kita suka ataupun tidak suka ataupun bahagia ataupun berduka. Jadi kalau kita nak lihat makna emosi ya, makna emosi ialah apa apa pengalaman sedar. Emosi ialah apa-apa pengalaman sedar sebenarnya yang dicirikan oleh aktiviti mental. Maksudnya sesuatu peristiwa ataupun event yang berlaku dari luar, biasalah kita hidup hari ini ada orang suka, ada orang tak suka. Okey. Saya nak penonton dan diri saya sendiri juga menerima keadaan ini. Ada orang suka kita, ada orang tak suka kita. Biasa. Dalam hidup, hidup di dunia ni manusia pelbagai eh. Ada yang suka tengok orang gembira, ada yang suka tengok orang sedih. Inilah dikatakan manusia ini unik. Jadi makna emosi ialah pengalaman yang sedar yang dicirikan oleh aktiviti mental yang sengit. Bila orang marah kita, maka aktiviti mental itu akan berlaku orang marah, kita akan sedih. Okay? Kita akan geram dan sebagainya. Dan ada pada tahap yang seronok ataupun tahap yang tidak selesa. Dan makna emosi ni selalunya kita kaitkan dengan perangai. Bila nak tengok emosi seseorang itu, kita tengok perangai. Eh? Dia ni perangai elok ke perangai tidak elok. Jadi dapatlah dikatakan bahawa emosi ni bermakna ia mencerminkan keperbadian, disposition kita dan juga ia boleh juga meningkatkan motivasi dan juga mengurangkan motivasi orang yang dapat melalui pengalaman emosi. Sebab itu emosi ini akan melibatkan perubahan fisiologi, eh? tubuh badan, tingkah laku dan juga kognitif yang berbeza-beza. Okay, saya nak kongsikan lagi dengan para penonton sekalian, inilah yang dikatakan emosi yang cedera. Emosi yang cedera ni adalah emosi yang tidak stabil. Eh? Emosi yang tidak stabil ini ialah tidak mampu menyelesaikan masalah. Eh? Walaupun, walaupun masalah itu ialah masalah yang kecil. Mungkin bagi orang lain masalah itu besar, bagi kita masalah itu kecil. Itu yang saya kata, -kata tadi, manusia itu unik. Bagi kita masalah besar, tetapi bagi orang lain itu cumalah satu masalah yang kecil. Jadi emosi ini ia bergantung kepada tahap diri seseorang individu. Ada yang sering rasa cemas dan mudah risau. Saya bagi contoh-contoh supaya kita memahami, eh. Sebelum kita bicara lanjut lagi, sering rasa cemas dan mudah risau. Contohnya saya bagi contoh mereka yang bekerja di pejabat. Dapat surat, kena outstation lagi satu minggu lagi. Lagi dua minggu nak outstation. Dia dah mula bimbang dah cikgu. Eh? Cikgu Rahas Farizan. Eh? Dia dah mula bimbang. Yeah. Macam mana nak tinggalkan anaknya. Nak kena masak, nak kena simpan. Buat frozen dalam peti sejuk. Macam mana nak tinggalkan suaminya selama satu minggu, dua minggu. Sedangkan perkara itu akan berlaku dua minggu lagi. Tetapi dia dah mula cemas. Tetapi yang seronoknya kadang-kadang... Saya banyak amat hadapi klien-klien yang sebegitu Bila sampai hari mesyuarat ataupun hari seminar Dialah orang pertama yang sampai di tempat seminar Walaupun dia sering cemas pada mulanya <laughs> Itu satu <laughs> manusia ni berbeza-beza <laughs> <laughs> Dia rasa cemas, risau Akhirnya dialah orang pertama yang sampai daftar Untuk kursus ataupun seminar itu Jadi saya beri contoh lagi Emosi yang tak stabil ni Kita mudah berasa kecewa eh jadi hari ini kita dengan cepat naik darah. Saya harap kita hidup ni lebih berpengalaman eh. Dengan usia yang lebih meningkat 40-an 50-an ni, kita sepatutnya, sepatutnya menjadi orang yang lebih kurang marahnya, orang yang tidak mudah berasa kecewa. Kerana kita telah pun melalui pengalaman-pengalaman hidup. Bukan yang saya bermaksud orang yang mudanya tidak dapat emosi yang tidak stabil eh. Orang emosi yang stabil ini berlaku pada orang muda dan juga orang tua. Dia tidak kira juga pelajaran semua ada uh, dapat pelajaran tertinggi ataupun pelajaran yang terendah emosi itu boleh mengganggu manusia. Yang ketiganya saya beritahu orang yang tak mengawal emosi boleh memberi impak yang negatif dalam pekerjaan. Bila nak pergi kerja tengok pintu pagar pejabat dah dah boring, dah rasa tak seronok. Macam mana nak happy? Macam nak nak bekerja dalam emosi yang seronok? Uh, jadi hari ini kita akan bincangkan dan yang paling teruk sekali ya eh, hubungan dengan rakan dan keluarga juga terjejas. Bila emosi tak stabil, emosi itu cedera, kita tak mampu lagi nak berkomunikasi dengan baik, nak bercakap dengan elok dengan keluarga. Akhirnya kita akan banyak bercakap membebel perkara yang bukan-bukan. Tengok lihat hari ini, saya memperingatkan diri saya dan juga para penonton sekalian ya. Eh. Kita nak bercakap dengan anak, dengan suami, dengan isteri, kita cuba bercakap yang baik-baik eh. Kadang-kadang orang kita ni cikgu Rohaz Farizan ya, eh. dia banyak belah haiwan kat mulut tau. Allah. Ada ha, banyak belah haiwan. Bukan sekat uh, kucing dengan apa? Apa <tell> ni? Kucing dengan ayam yang dia belah. Macam-macam dia belah. Hampir satu zoo kadang-kadang dia belah. Eh. Bila dia bercakap dengan orang, orang macam-macam. satu zoo semua dikumpulkannya. Yang dia belah dalam mulut dia. Boleh faham cikgu tu katanya? tanya? Itu dah yang emosi yang tidak stabil sebenarnya. Dan sebenarnya emosi ini perlu. Eh. Emosi ini perlu dalam hidup kita sebab emosi ni akan memberikan kita dorongan positif ataupun negatif. Apa yang tentu nak sebenarnya. Okey. Jadi saya kutip satu kenyataan akbar eh, yang mengatakan sakit mental adalah merupakan masalah kesihatan kedua terbesar menjelang 2030. Menjelang 2030 ya. Eh, berbanding yang pertama tu ialah penyakit jantung. Ini yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan ya. Eh. Statistik menunjukkan bahawa 30% daripada populasi negara kita eh, mengalami masalah kesihatan tekanan mental dan kebanyakannya adalah remaja berusia 16 tahun cikgu 16 tahun sekarang 2020 tuan-tuan dan perempuan bayangkan 10 tahun lagi 20-30 mereka akan berusia 26 tahun mereka ini sudah pasti sudah menjadi ibu sudah menjadi ayah sudah menjadi seorang pemimpin kepada keluarga kepada masyarakat dan sebagainya jadi saya banyak buat kursus-kursus motivasi Cikgu Rahaz Farizan ya. Eh? Bila saya bertanya remaja-remaja yang berusia 16 tahun, 17 tahun, apa yang menyebabkan mereka ini mengalami masalah kesihatan mental? Ini permintaan remaja ya. Eh? Sama-sama kita kongsikan cikgu ya. Eh? Okey, permintaan remaja ialah kalau ibu bapa ataupun guru nak tegur remaja 16 tahun, 15 tahun, 16, 17 ni jangan tegur ya eh? depan orang ramai eh. Okey, dalam uh, saya dapat feedback daripada pelajar ni jangan tegur kami di hadap di halayak ramai jadi pelajar pelajar ni dia tak suka orang tegur dia di halayak ramai yang boleh memalukan personaliti memalukan maruah diri dia dia kata kalau nak tegur cikgu tuan nak tegur cikgu tegur seorang-seorang masuk dalam bilik tegur elok-elok dengan -elok. herdik kami dengan cakap benda yang bukan-bukan itu yang pertama saya nak kongsi tiga saja dapatan dapatan punya kajian eh yang kedua ialah jangan compare kami, jangan bandingkan kami dengan adik beradik yang lain ataupun jangan bandingkan kami dengan kawan-kawan yang lain. Jangan bandingkan kami sekolah di ceruk kampung dengan sekolah kluster di tempat yang hebat. Jadi remaja ni umur 16 tahun ke atas begitu ya. Dia tak boleh orang bandingkan dia, diri dia dan juga orang lain. Dan yang ketiga yang menarik Cikgu Rahaz Farizan ya. Ya. Yeah, yeah, Tama -tama yeah musim PKP yeah. ni hmm. banyak dapatan saya tengok Remaja mengatakan jangan ambil handphone kami. Hmm. Ha. Jangan ambil handphone kami. Kami akan jam, kami akan boring. Akhirnya kami akan tension dan boleh menyebabkan masalah tekanan, tekanan mental. Mungkin inilah salah satu daripada tiga sebablah yang saya dapati yang saya dapat dari kursus-kursus motivasi yang saya anjurkan sebelum ini. Uh -huh. Jadi betapa bahaya yang terkuras Farizan ya. Kalau kita tak dapat mengawal emosi akan menyebabkan emosi akan cedera dan akhirnya mengalami kesihatan mental. Okey. Okay. Ah itu itu tu. Ya, bahaya sungguh eh emosi ni kalau kita tidak menjaga dan mengawal emosi ya, eh? Cikgu Asmadi. Eh? Ya, ya. Eh? Jadi bagaimana cara kita nak kawal emosi ya, eh? Cikgu Asmadi? Okey. Cara kita nak mengawal emosi. Baik saya nak kongsikan jugalah kenyataan-kenyataan uh, akbar eh, yang berkaitan dengan emosi yang saya sempat saya rasa sesuai banyak eh. apabila saya search dekat internet oh beribu-ribu beratus-ratus ribu eh jadi yang saya ambil ni adalah kenyataan akbar yang berkaitan dengan emosi yang saya rasa boleh dikongsi pada hari ini jadi cara nak mengawal emosi eh jadi apabila PKP ni kan diumumkan bahawa tarikh peperiksaan pun akan berubah cikgu Razfarizan ya eh? Mungkin akan dibawa ke tahun depan. Jadi calon SPM perlu bijak urus masa dan urus emosi. Jadi bahasa PKP ni lah kita bijak uruskan emosi, uruskan pelajaran. Eh? Jadi tengok lagi, seorang daripada sembilan rakyat kita alami sakit mental. Satu daripada sembilan. Kalau ada sembilan orang tu, bermaksudnya seorang mengalami sakit mental. Ini yang harus kita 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 apa kita, kita cuba menyelami ramai doktor pelatih alami tekanan emosi dan baru-baru ini front kita bukan sahaja doktor pelatih ya doktor yang betul-betul doktor pun mengalami tekanan emosi dengan hmm. covid-19 yang sangat bahaya kan dan saya menerima seorang uh, satu panggilan cikgu Rafarizan ya hmm. di awal-awal uh, PKP saya terima satu panggilan daripada seorang kawan lah ya dia kata saya dah tiga hari tak boleh tidur oi oh, saya kata lamanya 3 hari ni bermaksud 72 jam saya kata mm -hmm. mengikut kajian janganlah tak tidur 72 jam bahaya ia boleh menyebabkan insomnia penyakit eh? insomnia akan berlaku jadi dia kata kenapa yang saya tanya dia kenapa you sampai tak boleh tidur ni eh? sampai 3 hari dia kata menjelang covid ni PKP dia berasa sangat-sangat risau nanti dia akan meninggal dunia nanti dia akan meninggalkan anak-anak dia dia akan meninggalkan uh, suami dan sebagainya eh? saya kata kenapa bayangkan begitu Itulah yang dia menakutkan dia. Saya ingin menyebabkan dia tak boleh tidur. Takut-takut dia tidur nanti terus loop. Terus meninggalkan dunia. Jadi, saya kata, oh ini tahap yang bahaya ni. Jadi, saya kata, apa yang you nak sebenarnya? Dia kata, saya nak hidup. Saya rationalkan dia. Saya kata, kita ni manusia. Kita hidup pasti akan mati. You boleh terima tak? Saya tanya. Akhirnya, slow down, slow down. Dan kita melalui beberapa proses lah. Saya ringkaskan cerita. Alhamdulillah, dia boleh menerima. Dan saya kata... Selagi kita hidup, kita buat yang terbaiklah. kita tak boleh jangkakan bilakah kematian kita, bilakah kita akan berpisah. Itu semua adalah apa yang telah pun ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekarang ini kita masih lagi hidup. Saya tanya dia, you masih hidup tak? Kita okay, masih hidup. Kalau masih hidup, kita cuba terlupakan dosa-dosa yang lalu, kita bukan the new the new era, the new book dalam era kehidupan kita dan akhirnya alhamdulillah saya tengok perkembangan baru-baru ini dia okeylah nampak okey. Dan alhamdulillah semasa dia menonton video ini mesti ingat beliau masih hidup lagi insyaallah. Jadi alhamdulillah, alhamdulillah. Eh. alhamdulillah Itu dah terisauan eh. Ya eh, cikgu. Ya. ya apa ha. tu? Okey, tadi dah banyak dah apa tu teknik-teknik nak kawal emosi yang kita dapat pelajari eh. Cikgu Ahmad. Ya ya. Okey. Sekarang ni kita nak tahu eh kenapa emosi itu terganggu. Okey cikgu, sebelum saya teruskan eh. Uh, ni saya nak nak kongsilah yang periksa mental guru. Sebelum saya jawab soalan tu eh. Uh, kenapa emosi terganggu? Okey. Periksa mental guru eh. Satu ini isu yang lepas eh. Beberapa tahun lepas tentang isu gantung loceng di leher murid eh. Jadi guru juga tension ya eh, sebenarnya. Guru juga beremosi. Jadi saya, itulah saya bercakap ke dalam ceramah kepada ibu bapa, ceramah kepada anak-anak murid dan sebagainya. Saya kata Uh, sebelum kita tidur, sebelum kita tidur setiap malam, kita berdoa dah untuk guru-guru kita. Adik, abang, uh, berdoa dah untuk guru-guru kita. Berikan guru kita sihat, berikan guru kita semangat dan ibu bapa, saya buat survey sikit eh. Ibu bapa ni ada tak yang mendoakan uh, kesihatan guru-guru? Tak banyak cikgu eh, tak banyak. Dalam satu hingga dua peratus sahaja. Uh, kalau seratus orang tu dalam lima hingga enam orang, tak lebih sepuluh. Jadi mulai hari ini, sepanjang bulan Ramadan yang mulia ini, kita ubah sikit cara pemikiran kita. Eh. Apa salahnya kita berdoakan guru-guru kita supaya dapat jadi orang yang mempunyai emosi yang sihat dan mereka sihat dan dapat mendidik anak-anak kita menjadi insan yang yang cerdik dan baik. Eh. Jadi itu sikit sebagai kita berkongsi hari ini. Dan saya nak masuk yang cira kita nak mengawal emosi tadi. Eh. Apabila kita nak mengawal emosi, yang pertama yang saya ingat, Sebelum saya jawab apakah yang mengganggu emosi Cikgu Rohan Saridan eh? ya. Yeah. Sebelum jawab soalan tu saya nak masuk dulu macam mana nak mengawal emosi. Yang pertama, jangan ambil berat sesuatu perkara. Apabila maklumat itu datang because emosi ini dia daripada luar. Even even peristiwa-peristiwa yang berlaku daripada luar. Bila dia datang, kita jangan ambil serius, jangan ambil berat semua perkara. Kita jangan nak menyelesaikan semua masalah di dunia ni. Kita tak mampu selesaikan semua perkara masalah di dunia ni. Kita selesaikan apa yang kita mampu saja. Oleh itu, biasalah Cikgu Rahaz Faridhan ya, manusia ini dengan sifatnya dengki, kianat, benci, eh, suka bermusuhan. Ini sejak zaman Nabi Adam lagi eh, telah pun di diberikan cerita begitu. Itulah manusia. Jadi kita jangan hairan, jangan rasa uh, dengan rasa bimbang. Memang itulah sifat manusia. Eh, itulah sifat manusia. Jadi cara mengawal emosi, jangan ambil berat suatu perkara. Percayalah, COVID-19 ini akan berakhir. Cuma kita tak tahu bila. Itu kerja Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang mampu ialah kita berdoa dan mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang Cik Farizan yang kita ambil berat sampai kita tak percaya bahawa setiap masalah itu ada dalam penyelesaiannya, setiap penyakit itu ada ubatnya kecuali mati. Kan? Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 286, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tuhan Allah Subhanahu Wa Taala berjanji tidak akan memberatkan seseorang itu dengan apa yang tidak mampu ditanggung oleh olehnya. Ini janji Allah Subhanahu Wa Taala tapi sayanglah kadang-kadang kita manusia kan cepat cepat tak percaya dengan janji Allah. Itu menyebabkan kita tak dapat kawal emosi, kita nak kita berasakan oh sudah hidup saya ini sudah habis. Saya dah nak dah nak pergi. Baiklah saya pergi meninggalkan dunia ini. Itulah menyebabkan kita kita mengambil serius sangat satu perkara. Yang keduanya kita kena tapis tapis maklumat eh. Tapis maklumat. Okay. Menggunakan DDG deletion distortion dan generalization. Okay. Saya nak bagi satu formula eh. E E plus R sama dengan equals O. Para penonton dapat tak? E saya tak tulis eh. E plus R sama dengan O. E itu event, event peristiwa-peristiwa yang berlaku. R itu ialah response dan akhirnya memberi kesan ataupun outcome. O itu outcome, kesan. Jadi event-event yang berlaku tu menyebabkan kita beremosi. Kalau orang marah kita, orang herdik kita, orang maki kita, orang kutuk kita, yang penting bukanlah kesan tu. Yang penting ialah R, respon Apa tidak balas yang kita nak bagi Itu yang penting Kalau respon yang tidak balas kita itu Tidak mengawal emosi akan menyebabkan kita Mengalami uh, Perasaan yang Terganggu Emosi yang terganggu Okay Okay, saya nak Bagi orang yang belajar NLP eh, Mungkin mereka mahir lah dengan, dengan teknik DDG ni DDG ni merupakan penapis eh. Penapis kepada komunikasi Penapis maklumat jadi deletion ni kita hapuskan maklumat. Tak semua maklumat yang masuk itu perlu kita terima. Deletion kita hapuskan. Distortion kita herot berotkan dia. Kita kita kacau bilaukan dia. Itu maksud distortion. Dan generalization ini kita kita umumkan. Kita umumkan bagi ia sekata. Ha? Nanti saya terangkan. Saya bagi satu situasi lah. Eh. Situasinya macam ni. Uh, maklumlah bulan puasa ni kan. Kita semua berpuasa cikgu ya. Eh? Cikgu Rahafarizan ya. Eh? Ayah berpuasa, ibu juga berpuasa. Jadi kita ada anak-anak kecil kan? Lah. Cikgu Rasa Farizan kan? Ya, betul. Ada yang lima tahun, enam tahun tak berpuasa. Mereka malulah anak-anak kecil tak berpuasa. Mereka pukul bangun tidur pukul pukul nak minum. Saya beri contoh lah. Anak yang kecil nak minum air milo eh. Nak minum air milo. Saya beri contoh dengan air dia sekali. Belum minum-minum-minum di ruang tamu kan? Dah tak ada orang, orang nak makan kat dapur. Tiba-tiba air milo tu tertumpah Tertumpah dan gelas tu pecah Maka saya bagi contoh di sini Mak yang tak dapat Terima DDG, tak dapat menggunakan Teknik DDG, maka bila air dia Tumpah, maknya akan bercakap eh, dengan anak Eh, kenapa air tumpah ni Tengok dah tumpah Jadi bapaknya cakap, oh air dia tumpah Tak apalah, air tumpah kita lap lah Bapaknya pakai deletion Kita hapuskan, air dia tumpah Marah pun tak guna, kan So kita lap lah bapaknya, maknya, ibunya masih tak puas hati lagi. jadi, ibunya kata, tengok tu, gelas dah pecah. Gelas ni mahal tau. Jadi, bapak dia cakap, oh gelas dah pecah, tak apa, kita beli yang baru. Eh? Dah gelas pecah, tak apa, kita beli yang baru. Bapaknya menggunakan distortion. Dan akhir sekali, maknya masih tak dapat terima lagi di didi, Generalization pula digunakan oleh ayahnya. Itulah ibu dia cakap. Lain kali jangan minum lagi di sini. Jangan makan lagi. Ha Ibu dah tak bagi dah awak makan. Jadi bapak dia cakap, eh tak apalah, air dah tumpah kan, kita beli yang baru dan kita lap. Eh? Biasalah budak-budak macam tu. Budak-budak memang -budak macam tu. Dia kadang-kadang tak nampak, saya pun kadang-kadang tak nampak bila gelas tu letak di tepi meja mungkin ia akan tumpah. Kalau maknya dapat terima di DG ni, dia akan okey. Dia tak, oh memang dah tumpah, kita lap je lah. Tak apa, gelas yang pecah tu kita beli baru. Kan? Dah dijanjikan tadi oleh si suami tetapi kalau ibu yang tak dapat terima DTG ni, dia akan tension. Dia akan stress. Dan cara nak kawal emosi ni, satu lagi yang saya nak berkongsilah, eh. kita ikutlah apa yang dianjurkan. Uh, Ustaz saya ada pesan, eh. dia kalau nak ubah, nak kawal emosi ni, kita kena ubah tingkah laku kita. Saya ambil contoh perasaan marah. Eh. Bila kita marah, marah ni kan uh, kawan daripada syaitan, kan? Marah ni panas. Orang marah ni orang panas. Eh. Jadi, bila kita marah, kita ambil wuduk. Kita ambil wuduk. Selepas kita ambil wuduk, kalau kita berdiri, kita duduk. Kalau kita duduk pun tak mampu mengawal kemarahan, kita tidur, kita baring. Okay. Dan kata ustaz saya, kalau kita sambil kita baring tu, kita bacalah ayat ini. ya. Eh. Auzubillahiminasyaitanirrajiim. Ambil tapak tangan kanan. Letakkan ni dekat jantung sini. Katakan berkali-kali ya. Eh. Dia tarik nafas. Dan kita baca ayat Al-Quran tadi. A'udhu billahi rajim. Eh? InsyaAllah kita akan tenang. Sebab apa kita nak ubah tingkah laku? Sebab kita nak ubah tingkah laku daripada perasaan tertekan kepada perasaan bebas. Risau kepada tenang dan juga kecewa kepada kepada bahagia. Okey, Cikgu Rahman Farizan, saya nak jawab soalan tu. Apa yang ya. mengganggu emosi? Ya, ya. Ha, tapi sebelum tu ada tak soalan-soalan daripada penonton? Ha. kalau ada soalan daripada penonton, kita boleh jawab. Yang mampu kita jawab? Ya, ya. Okey, saya teruskan dulu eh. Ha. -ha. Apa yang mengganggu emosi? Okey, Cikgu Rahman Farizan eh? Ya. Apa yang mengganggu emosi? Saya dah bagi dua situasi kat Cikgu eh. Tapi sebelum saya buat situasi ini, saya dah beritahu cikgu Rafizan, hmm. ini bukan betul-betul eh. Ini cubaan. Okay. <laughs> ini cubaan eh. Sebab kita <laughs> nak berlakon sikit eh. Okey, okay. saya bagi situasi yang pertama. Situasi yang pertama eh. Okay. Cikgu tengok saya eh. Hmm. Okey. Itu situasi yang pertama. Okey. Situasi yang kedua. Okey cikgu. Sekarang saya tanya, apa respon cikgu Ros Farizan pada situasi yang pertama tadi dan situasi yang kedua tadi? Okey. Kalau macam saya aa, macam situasi yang pertama tu saya terfikirlah, aa, apa salah saya pada cikgu Asmadi lah. Ah mungkin saya ada buat salah ke ataupun mungkin saya atau buat buat benda yang tak baik lah. Tapi aa, kalau Itu yang saya cakap tadi cikgu. Itu ya. yang kata ini bukan betul-betul eh. Ini cubaan. Nah, betul. Ha, betul. <laughs> <laughs> Jadi kalau okay. yang kedua tu saya rasa senang. Saya rasa senang, Terus saya, senang, saya eh? rasa seronok dan saya rasa oi oh, saya rasa gembira lah. Ha, maksudnya cikgu Asmadi tunjukkan apa ha, kira macam orang kata terbaik lah kalau bobo-bobo itu terbaik. Ha, terbaik. ya. Ha, <laughs> <laughs> yeah. Jadi komunikasi itu mudah saja Sekejap saya ke screen yeah. eh. Ya. Yeah. Okey. Sekejap sekejap. Okey. Apa yang menyebabkan emosi terganggu? Tadi Cikgu Rafarizan eh kita telah buat demonstrasi sikit macam mana mudahnya emosi terganggu. Hanya dengan tidak bercakap, saya menunjukkan thumbs up dan thumbs down saja menyebabkan emosi kita tercarik dan terganggu dan ia mula cedera. Sebab itulah saya katakan di sini nak menjawab soalan apa yang menyebabkan emosi eh, terganggu. Emosi itu terganggu disebabkan oleh perhubungan. Kadang-kadang perhubungan itu mungkin melalui percakapan. Kadang-kadang kita jumpa orang eh, kita suka bercakap dengan orang itu. Orang itu cakapnya lembut, manis kan dan kita bercakap dengan dia tu rasa seronok. Tapi setengah orang ada yang cara bercakapnya kasar. Kalau dia datang, kita nak bercakap dengan dia pun dah dah boring. Kerana dia berbuat masalah-masalah dalam hidup kita kan. Ada orang cakapnya kasar kan. Ada yang cakap suka provoke dan sebagainya. Itu yang akan menyebabkan emosi kita akan terganggu. Yang keduanya ialah perbuatan. Tengok tadi perbuatan kan. Hanya dengan perbuatan menyebabkan emosi kita terganggu. Contohnya cikgu, saya bagi satu contoh eh. Kita memandu kereta tiba-tiba ada kereta datang depan potong potong depan kita. Kita pun terkejut, kan? Kita kata oh kenapa lah dia ni? Eh? Perbuatan dia ni menyebabkan saya naik marah. Okay, kalau marah kena jual, kan? Saya pun follow. Okay, kita pun follow. Follow kereta tersebut dan dia di depan dia potong-potong-potong habis. Rupanya semua kereta dia potong. Kalau kita dapat mengawal emosi ketika itu, kita kata oh memanglah memang orang ini dalam keadaan yang kecemasan sebab itulah bukan kereta saya sahaja yang dia potong. Tetapi kereta, kereta di depan juga semua dia potong. Jadi saya tak, pa tak payahlah follow dia. Tak payahlah drift dengan dia. Okay? Tak payahlah racing dengan dia. Saya tahu oh, dia sedang dalam kecemasan. Cuma saya nak ingatkan ah eh, pengguna-pengguna jalan raya, para penonton sekalian, eh, ini untuk ingatan kita bersama. Kalau kita dalam keadaan kecemasan, kita pasang lampu. Eh. Ada orang ni tak pasang lampu. Menyebabkan orang lain tak tahu. Orang ini dalam kecemasan. Dan kita pasang lampu hazard tu kan, yang klip-klip tu. Bagi orang lain tahu, oh dia ni dalam kecemasan kadang-kadang adalah kecemasan mungkin sakit perut ke di bulan puasa ni kan ataupun dia nak ke klinik, nak ke hospital jadi perbuatan boleh menyebabkan emosi kita terganggu cikgu yang ketiganya perantaraan perantaraan ni berita yang disampaikan daripada seorang kepada seorang contoh saya ambil contohlah lah uh, orang pertama sampaikan kepada orang yang buat perbuatan kan? dia kata you masak kan orang tu cakap bolehlah not bad itu kata orang pertama Orang kedua pula sampai kepada orang yang kedua dia kata oh you masak kan masak you teruk lah tak sedap langsung tengok orang yang ketiga pula sampai kan masak you tak sedap langsung boleh lontar ketung sampah nampak jadi perantaraan itu daripada seorang ke seorang akan menyebabkan emosi kita terganggu saya bagi contoh satu persatu eh dan juga penyebaran maklumat eh di masa musim covid-19 ni penyebaran maklumat kita janganlah maklumat-maklumat yang palsu yang boleh menyebabkan kita panik, masyarakat akan panik dan risau. Adalah kita tak tahu apakah sebenarnya COVID ini. Kita cuma membaca maklumat-maklumat daripada Kementerian Kesihatan dan meneliti setiap hari kesnya meningkat, turun, sembuh dan sebagainya. Jadi penyebaran maklumat itu akan menyebabkan emosi kita terganggu. Dan juga penyampaian maklumat seperti yang saya sebut tadi. Kalau maklumat tu sampai, kita jangan terima semuanya. Kita tapis maklumat tu. Okay, penyampaian maklumat tu biarlah apa yang nak disampaikan itu sebelum kita forward kepada orang lain, kita buat analisis dahulu. Kita jangan jadi Mr. Forward ya. Eh. Orang yang terlalu cepat nak nak memforwardkan satu berita, akhirnya berita itu adalah berita palsu. Dan juga penerbitan-penerbitan yang berlaku dalam akhbar, dalam penulisan sekarang ni banyak media sosial digunakan ya. Eh. Dalam Instagram, dalam Facebook dan banyak kenyataan-kenyataan yang membidas seseorang kan. Baru-baru ni kita tengok yang berlaku Kita kacau Emosi orang Sehingga menyebabkan orang Menangis Orang nak derma Tak derma Terpulanglah kepada dia Dia nak derma Ada yang kata tak ikhlas Dia ni ikhlas Dan akhirnya Bergaduh Sama bergaduh dalam Dalam Facebook Ini menyebabkan Emosi seorang itu terganggu Dan saya nak beritahu Emosi kita terganggu Ialah kerana Perhubungan Komunikasi Jadi emosi kita terganggu cikgu Kerana adanya Komunikasi Perhubungan komunikasi lah yang menyebabkan emosi kita terganggu. Itu, cikgu. Okey. Oh, maksudnya kerana komunikasi kita tidak bagus menyebabkan emosi kita terganggu ya, Cikgu Asmadi ya? Ya, ya. Kerana Jadi, komunikasi tak bagus. Hmm, okey. Jadi, bagaimana, cikgu? Kita nak jaga uh, sebabnya tambah-tambah pula di bulan puasa ni kan? Ya, yeah? Cikgu Asmadi. Ayalah. Eh, jadi kita nak jaga hubungan kita, nak jaga hubungan di bulan-bulan puasa ni. Dah, bulan puasa ni bulan, bulan yang mulia. Bulan puasa ni adalah bulan latihan untuk kita memulakan satu kehidupan kamu hidup yang baru. Jadi saya menasihatkan diri saya, saya dah fikir-fikir juga kaedah yang efektif untuk jaga hubungan. Jadi hari ini saya nak bagi BSH lah cikgu, cikgu Rahaf Farizan. Oh, saya oh, nak bagi okay, BSH. Oh, bantuan sara hidup eh. bukan bantuan sara hidup Tapi <laughs> Bantuan banter sehari hidup pun dah bertukar sekarang menjadi BPN kan okay. tetapi saya nak bagi BSH BSH ialah yang pertama kita harus baik sangka ini B dia kita harus baik sangka dengan manusia dan harus baik sangka dengan Allah Subhanahu Wa Taala walaupun Allah beri kita sakit Allah beri kita derita Allah beri kita susah Allah beri kita miskin kita harus baik sangka dengan Allah Subhanahu Wa Taala kan masa PKP yang lalu kan sebelum dibuka ekonomi ramai peniaga-peniaga tak dapat berniaga dan ini menyebabkan income mereka, bulanan mereka tak dapat. Jadi yang lebih teruk lagi, cikgu ya, eh, cuba kita bayangkan eh, perasaan ahli keluarga yang ditimpa masalah sakit COVID-19 ni. Di mana jenazahnya tak dapat dikebumikan dengan cara yang biasa. Harus mengikut SOP yang tertentu. Kita bayangkan perasaan mereka cikgu. Jadi kita harus baik sangka dengan Allah SWT. Kerana apa yang berlaku ini ialah satu hikmah yang mana Allah nak uji kita ni supaya lebih dekat kepadanya. Okey. Itulah yang pertama, yang B tadi juga eh. Yang seterusnya ialah kita saling menyayangi. Saya nak tanya, kerana apa kita hidup? Kita hidup kerana Allah sayang. Dan kalau kita nak Allah sayang, kita harus sayang semua manusia. Tak kira agama, tak kira pangkat, bangsa, Melayu, Cina, India, Siam, Kadazan, Dusun, Iban, sebagainya. Kita ada perasaan saling menyayangi. Bila kita ada perasaan saling menyayangi, hubungan kita akan terjalin dan kita akan timbul sikap peduli dan empati terhadap orang lain. Kalau kita tidak ada perasaan saling menyayangi, tidak akan timbul sifat peduli, tidak akan sifat, timbul sifat empati kepada orang lain. Sebab itulah bila kita ada sifat saling menyayangi, kita akan bantu mereka yang memerlukan. Kita akan tolong bersedekah. Kalau tak boleh kita bersedekah banyak, kita bersedekah setakat apa kadar yang kita mampu. Jadi Uh, seolah-olah saling menyayangi ni cubit paha kanan paha kiri terasa juga eh, macam pepatah Melayu cikgu Rahal Farizan eh? ya yeah. saling menyayangi. Sebab tu ada hadis riwayat termiri menyatakan bahawa barang siapa yang tidak menyayangi sesama manusia, Allah tidak akan menyayanginya. Barang siapa yang tidak menyayangi sesama manusia, maka Allah tidak akan menyayanginya. Oleh itu kita kena nak jaga hubungan kita saling menyayangi. Yang kedua cikgu yang ketiga, sorry. Eh. Yang ketiga ialah kita saling hormat menghormati. Yang tua hormati yang muda. Yang muda hormati yang tua. Dan kita saling memerlukan. Saya tengok masa musim PKP ni kan. Kalau kita beratur di pasar raya nak memberi barang, makanan dan sebagainya. Kalau kita lihat ada orang OKU ataupun orang tua yang usia 60 tahun nampak tak larat dah. Apa salahnya kita bagi peluang eh kepada mereka untuk kita hormati mereka. Saya contoh saya pergi ke sebuah kedai eh. Sebuah kedai makanan. Ada orang di depan saya tu uh, Di depan saya ni adalah pegawai polis eh. Dia baru keluar dari kereta polis Yang beratur lah nak beli makanan Akhirnya orang depan tu tanya eh, Kepada pegawai polis berkenaan uh, Tuan ada kerja selepas ini Jadi tuan pergi dulu lah Sila belikan makanan Kami tak apa Jadi ini menunjukkan sifat Saling menghormati eh. Saling hormat kepada frontliners kita Yang bertugas Yang hari itu ada roadblock Terus berjaga kan dan sebagainya Jadi saling menghormati ni tak akan rugi Orang akan ingat kita dan hormat kita dan saya berharaplah selepas PKP ni, kita naik ETS kan. Dulu kita naik ETS berhimpit-himpit. Kadang-kadang kita tak tengok orang yang lebih tua, orang yang ibu yang mengandung dan sebagainya. Selepas PKP ni, dia new normal akan berlaku. Jadi saya harap kalau kita naik ETS lepas ni, kita utamakanlah ibu yang mengandung, orang yang tua-tua. Ya. Bagi tempat yang mereka duduk dulu. Dan tempat pun tidak boleh duduk dekat-dekat. Ya. Nanti kita akan terpaksa duduk di jarak yang social distancing yang telah ditetapkan. Dan akhir sekali dalam kaedah nak jaga hubungan ni cikgu eh. Saya nak bagi tiga S lah. Tip sikit. Tiga S ni sebenarnya adalah satu sifat yang dianjurkan oleh Nabi Muhammad SAW eh. S yang, S. yang S. pertama tu ialah senyum. Salam dan rahim dirapatkan. Yang pertama kita janganlah senyum kepada orang yang kita kenal sahaja. Kadang kita jalan ke mana-mana kadang-kadang. Apa salahnya? Kita senyum. Kadang-kadang kita nak bercakap dengan orang tak pandai. Kadang-kadang musim covid ni kan kita pakai mask, kadang kita nak bersembang pun dah tak berapa nak sembang sebab kita takut bahaya COVID ni. Apa salahnya kita senyum? Ya? Yeah? Dan sekarang ni salam pun dah berubah. Kalau dulu salam boleh berjabat tangan sekarang ni, salam PKP dia panggil ya. Eh? Salam COVID-19. Uh, kita salam cara, cara ni lah. Dan kita heratkan satu rahim. Sebab tu uh, teringat lah. Uh, kata Nabi, jangan putuskan satu rahim. Lebih daripada tiga hari kita cubalah, kita cuba jadi yang terbaik eh. Ini saya pesan dengan diri saya sendiri dan juga para penonton sekalian ya. Eh. Kita cuba rapatkan satu rahim dengan kita bermusuh-musuhan. Kerana kehidupan di dunia ni dah tak lama dah eh. Dah tak lama lagi. Cuma kita tak tahulah bila. Cuma yang pasti, hidup ini pasti akan berakhir dan dunia ini pasti akan akan berkecai. Uh, jadi itu sebagai satu langkah kita nak jaga tips-tips yang saya bagi untuk menjaga hubungan lah yang saya fikir-fikirkan. Alhamdulillah. Okey, seronok eh. Cikgu Asmadi kita bercakap tentang emosi ni eh. Okay. Jadi, kalau komunikasi tu mengganggu emosi, apakah kaedah komunikasi yang berkesan ya? Ah, eh? uh, Cikgu Asmadi. Okey. Apakah kaedah komunikasi yang berkesan eh? Okey. Komunikasi yang berkesan ni, saya baca sebuah buku ya eh, yang ditulis oleh George Meyer mengatakan bahawa Change your words, it will change your life. Okay? George Mayer ni mendapat um, bestseller of book dalam New, majalah New York Times. Eh? Satu ketika dulu. Saya baca buku dia, Change Your Words, Change Your Life. Kita kadang-kadang, kondukasi kita tak berkesan. Kerana apa? Kerana banyak kita melontarkan perkataan-perkataan yang negatif. Perkataan-perkataan yang tak baik. Eh? Bila kita lontarkan perkataan-perkataan yang tak baik itu, menyebabkan emosi kita terganggu. Okay? Jadi George Meier mengatakan dalam buku tersebut, perkataan dapat membuatkan uh, tahap kegembiraan seseorang itu meningkat ataupun turun uh, hanya menggunakan perkataannya. Hanya menggunakan perkataan. Dan dalam tokoh komunikasi ni, uh, seorang profesor emeritus ya, eh, Profesor Albert Mehrabian, dia membuat model komunikasi 73855. Okey, Profesor Albert Mehrabian ni adalah seorang profesor emeritus di University of California eh, Los Angeles. Jadi kata Albert Mehrabian nak memberikan komunikasi yang berkesan kalaulah satu perkataan itu, saya ambil contoh perkataan sayang lah ya, eh? perkataan sayang. Kalau satu perkataan itu, kita cuma ucapkan dengan perkataan, ia akan memberikan tujuh peratus pengaruh keberkesanan komunikasi tersebut. Okey, saya bagi contoh, eh? sayang. Saya sebutlah perkataan sayang. Sayang biasa kata cikgu lah eh? Cikgu rasa berbeza tak? Ya. sayang. Ya. Yeah. Yeah. Biasa. biasa yeah. Tetapi yeah. tetapi kalau saya tambah lagi 38% saya tambah lagi dengan volume yang saya tingkatkan dengan intonasi suara, saya tambah pitching sikit di belakang tu dengan echo sikit. Jadi 38% akan meningkat ke berkesanan penggerak komunikasi. Tengok ah, oh. perkataan yang sama sayang juga eh. Saya dah berubah cikgu eh. Ada eh? sikit perubahan tak? Ah oh, ada lah. Dah lain. ya. Dah. Ada <laughs> sikit perubahan ya. Eh? Dan kalau yeah. lah kata Albert Mehrabian ini Dia tambah lagi 55% dengan gesture dia Dengan poster dan juga bahasa badan Body language Ia akan mempertingkatkan pengaruh komunikasi itu Kepada 55% Okay Dia tambahkan body language Kita sayang <laughs> Nampak berbeza sangat cikgu Ya yeah, berbeza sangat <laughs> jadi, <laughs> jadi komunikasi yang berkesan ini yang ketiga tu cikgu yang tadi ni Kalau nak buat macam tu Suami isteri kena buat pada malam hari lah ya Jangan buat di siang hari Di bulan-bulan Ramadan ni bahaya ha, Bagi yang faham-faham lah ya Yang tak faham pun buat-buat faham lah <laughs> okay. Sebab komunikasi ni Ia akan memberikan pengaruh keberkesanan Terhadap suatu komunikasi Sebab itulah saya suka menasihatkan diri saya cikgu ya Dan juga para penonton YouTube live pada hari ini Kita bekerja di pejabat kita bekerja di mana-mana sahaja, kita berjiran dan sebagainya. Kita jaga komunikasi kita, jangan kita bercakap benda-benda yang tak elok dan jangan bercakap benda-benda yang boleh membuatkan perasaan itu dan emosi itu boleh terganggu. Contohnya sebagai kalau seorang suami, kalau nak bercakap dengan isteri orang, mesti ada batas-batas yang, yang tertentu. Jangan sampai kita diperdayakan oleh emosi. Inilah nanti yang akan menyebabkan emosi kita akan yang akan terganggu. Jadi apabila kita berkomunikasi sebenarnya banyak perkara yang berlaku internal dan external sebenarnya uh, dalam otak kita macam mana event-event yang luar tu apabila orang berkomunikasi dengan kita akan menyebabkan kita akan melalui berbagai-bagai proses uh, antaranya sebab ada kita sedih sebab ada kita gembira itu akan berlaku kemudian tetapi dalam otak kita berlaku macam-macam perasaan dan proses-proses komunikasi itu sangat banyak berlaku dalam otak sehingga itu nanti kalau masa sempat kita kongsi di di medium yang lain lah cikgu eh? ya. Itu sebagai komunikasi yang berkesan. Jaga perkataan cikgu. Change your words. InsyaAllah you will change your life. Alhamdulillah. Okay, okay Alhamdulillah eh. cikgu Asmadi. Oh dia memang apa? Profesor Albert Mehrez ni dia dah buat kajian eh. 7, 38, 50 ribu eh. Ya. Yeah. Memang, memang yang cikgu apa? Cikgu Asmadi buat dari tu memang rasa terkesan lah pada yang perkataan mula-mula tu rasanya biasalah sebabnya itu ucapan biasa. orang biasa. Ha uh -huh. tapi kalau ditambah dengan intonasi tu itu pun dah rasa lain dah sikit. Dia ha. boleh mencabar cik iman cik juga. tu eh. Oh ya. Yeah. Ada cikgu kita tadi tu dia kata menggoda dia kata. <laughs> menggoda bahaya. <laughs> ha itu. Ha oh. jadi tu nak menunjukkan bahawa words ni sangat memainkan peranan dalam kehidupan kita. Sebab itu kalau hmm perkataan ni dapat kita buat komunikasi yang baik eh anak kita nak tidur malam-malam ni saya, saya hmm. cuba ingatkan diri saya lah bila anak kita nak tidur malam-malam kita cuba berikan perkataan yang baik-baik eh kita berikan perkataan yang baik-baik kalau orang putih dia panggil apa bedtime story eh hmm. bedtime story suka ter, suka bercerita kita pun macam tu juga ah eh. cuma hmm. kita ni kita ceritalah kisah-kisah rasul kan kisah Nabi Yunus ditelan ikan nun dan sebagainya kemudian kita bacalah surah-surah al-insyirah antaranya kan Uh, surah kita baca surah Qul Huwallah ini sebagai panduan kita bersamalah. Saya bukan nak berkongsi yeah. yang lebih cuma yang simple-simple yeah. lah. Surah Qul uh, Huwallah, yeah. Qul uh, A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Nas dan juga kita nak halau benda-benda mudah yang jahat ni kita bacalah surah ayat kursi dan kita tiupkan di kepala di ubun-ubun anak kita tu waktu dia mamai-mamai nak tidur macam tu kan. Uh, hmm. Kalau boleh kita cuba praktikkan lah. Kalau yang belum praktik, kita cuba malam ni. Kita cuba malam ni. Hmm. Yang lepas hmm. kita biarlah ia berlalu. Okey. Ya. Yeah. Itu publikasi komunikasi yeah. itu, yang berkesan. Mungkin ada satu soalan daripada teacher Sabariah ni, cikgu Ahmad. Ya ya ya. Dia kata macam mana agaknya pasangan yang pendiam, dia kata. Okey, pendengar yang pendiam eh. Pasangan. Okey, kena dapat jawab. Sebenarnya daya, uh, daya penerapan komunikasi seorang itu dia ada V A K O G. Okey, tapi saya nak ambil V A K saja. Dia ada visual, hmm. dia ada auditory, dia ada kinesis estetik. Okey. Sebab tu kita tengok kadang-kadang orang tu boleh beza. Okey. Ada setengah pendiam, tetapi bukan bermaksud dia tak pandai bercakap. Bukan ya. Eh? Jadi kalau orang yang pendiam ni mungkin kita boleh gunakan teknik sentuhan kinetik sebenarnya. Eh? Sebab dia tak suka bercakap, mungkin dia suka mendengar. Mungkin teknik auditory. Mungkin kita ucapkan perasaan-perasaan uh, ataupun ucapan-ucapan ayat-ayat yang manis, yang suka didengar oleh dia. Menjawab soalan tu cikgu? Hmm, ya ya, alhamdulillah. Ah uh, maksudnya dia walaupun dia pendiam pun mungkin suami dia ke isteri dia itulah yang kena apa? kena ya. mulakanlah. Ah uh, maksudnya. Ya, kita janganlah terlalu terlalu sensitif sangat. Kalau orang tak memulakan perbualan, kita mulakan perbualan dulu. Ini tambahan pula suami isteri kan. Apa salahnya masa yang ada ni kita buat komunikasi yang efektif, komunikasi yang berkesan. Uh, jadi kalau suami isteri tu banyaklah yang nak, nak, nak dibualkan sebenarnya kan. Mm -hmm. Uh, cuma yang tadi saya sebut tu, VAK tu, visual auditory kinesthetic tu nanti macam mana kita nak mengenal seseorang itu, dia tu visual dan sebagainya. Nanti saya ingat mungkin dalam topik-topik yang lain lah. Kerana masa yeah. kita pun sangat terhad hari ini kan. Ya, yeah, ya. Yeah. Alhamdulillah. Okay. <coughs> Jadi kalau kita boleh tengok eh, Cikgu Asmadi. Ya. Yeah. Okey, sebagai kesimpulan lah. Okey, hampir satu jam dah kita bersiaran ni. Okey, apa kesimpulan yang dapat Cikgu Asma dihuraikan lah berkaitan dengan topik kita pada hari ini? Okey, uh, sebagai kesimpulannya, oh dah hampir satu jam Cikgu ya? Ya, yeah, dah hampir satu jam. Dah satu satu minit lagi pukul dua belas. <laughs> oh, satu minit lagi pukul dua belas. So, oh, rasa sekejap. Kita, ya. kita nak bercakap lagi eh. <laughs> yeah. Okey, Cikgu, uh, Cikgu ya. Sebagai kesimpulannya Hari ini saya nak kongsi Yang pertama kita fikir baik-baik Kita mohon yang baik-baik Dan kita cakap yang baik-baik Apa maksud fikir? Fikir bermaksud kita sangka yang baik-baik Mohon itu maksudnya kita meminta yang baik-baik Kita mulakan hari ini Di bulan Ramadan ni, kita mulakan cakap yang baik-baik Dikatakan bulan Ramadan adalah bulan, bulan latihan eh. Bulan latihan untuk kita menjadi orang yang lebih baik daripada sebelum ini. Sebab itulah uh, ada sebuah hadis eh, satu hadis diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim eh. Allah SWT berfirman, aku sesuai persegaan hamba-ku. Aku bersamanya ketika ia mengingatku. Dan jika ia mengingatku saat sendirian, aku akan mengingat ke, akan mengingatnya dalam diriku. Jika ia mengingatku di satu kumpulan, aku akan mengingatnya di kumpulan yang lebih baik daripada itu, iaitu kumpulan malaikat. Jadi saya pun mendapatkan pandangan eh, daripada seorang ustaz ya, eh. apakah yang dimaksudkan dengan hadis ni jadi ada ulama menyebut bahawa kita harus mengharapkan keampunan Allah Subhanahu pintu taubat Allah ini sentiasa terbuka luas dan kita janganlah uh, bersangka buruk kita fikir yang baik-baik kita mohon yang baik-baik dan kita cakap yang baik-baik sempena bulan Ramadan dan kita ada masa dengan PKP masa bercuti yang ada ini kita gunakan dengan sebaik mungkin dan kita yakinlah bahawa pintu taubat itu sentiasa terbuka. Walaupun kita ni banyak melakukan kesilapan dan dosa-dosa kita yang lalu, kita memohon bertaubat dengan bertahajud, dengan kita sunat zuha dan sebagainya, sunat taubat dan sebagainya. Jadi jangan kita lupakan doa. Ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepada aku. Nescaya aku kabulkan. Cuma janji Allah ini kita tak tahu sama ada ia cepat ataupun lambat. Jadi sempena musim COVID-19 ni, kita sama-samalah memohon kepada Allah SWT mudah-mudahan Allah menjauhkan Allah menghilangkan COVID-19 ini di muka bumi Malaysia menghilangkan di seluruh dunia. Mudah-mudahan kita dapat balik bersama Encik Warnan Farizan ya. Ah, macam ialah. dulu kita berbalik eh. Dan gunalah kesempatan COVID-19 ini supaya kita semakin dekat dengan Allah SWT. Kalau dulu kita mungkin agak jauh dengan Allah kali ini kita gunakan dengan musim Ramadan ini dengan musim COVID ini kita kedekatkan diri kita dengan Allah SWT. Ya. Mudah-mudahan apa yang kita usahakan ini akan akan berjaya dan kita mohonlah kepada Allah. Jangan lupa-lupalah, jangan lupa-lupa kita berdoa dan kuatkan keimanan kita setiap hari untuk mendekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu Alhamdulillah. Okey. Uh, okay. alhamdulillah. Uh, memang ini adalah satu apa orang panggil a uh, perkongsian yang baiklah dia kata fikir yang baik-baik, mohon yang baik-baik dan cakap yang baik-baik. Sebabnya bukan saja kita yang nak benda-benda uh, yang baik-baik tetapi orang lain juga yang terima a uh, apa tu apa yang kita cakap pun a uh, mau juga yang baik-baik ya yeah? cikgu Asmadi. Yeah. Ya yeah, betul tu. Okay. Mungkin saya boleh uh, pergi ke slide kejap. A uh, slide ni untuk kita punya pendaftaran untuk kehadiran ke majlis hari ni dan kita kembali semula kepada cikgu Asmadi lepas ni ya. Yeah? Okey. Okay, untuk kita punya tu. Okay, okay. untuk untuk hari ni lah. Ni sedikit perkongsian, uh, perkongsian kepada semua hadirin hari ni lah. Okay. Uh, okay, di UTM sendiri dia ada satu program dinamakan iaitu Open Distance Learning. Okay. UTM uh, dia adalah satu program yang pertama lah di Malaysia dan juga yang semua universiti pun UTM adalah yang propo lah. Okay. Apa dia open distance learning ni adalah pengajian secara online. Maksudnya cikgu tak perlu berjumpa dengan pensyarah, cikgu tak perlu nak pergi ke UTM Skodai, cikgu tak perlu nak drive jauh-jauh. Cikgu hanya berada di depan laptop saja. Dan apa yang menarik minat saya uh, Dan saya juga adalah salah seorang pelajar lah Dan saya baru semester yang pertama Baru semester ni lah uh, program ni Iaitu Open This Name Dan saya ambil uh, Master Teknologi Pendidikan Dan dia memang sinonim lah Maksudnya dia dekat dengan uh, kita Maksudnya dia mempelajari uh, Bila ada ilmu teknologi pendidikan ni Maksudnya kita buat sesuatu Contohnya macam kita nak guna Google Classroom apa sepatutnya kita kena buat sebelum tu? Dia ada dia punya uh, apa tu? Dia punya instructor instructional design dia, dia punya analisis dia. Maksudnya kita bukan terus guna aje. Kita kena ada dia punya step-step dia. Okay. Dan program ni adalah 45 kredit dan cikgu boleh masuk lah, masuk tanya dan masuk tanya dalam grup yang saya uh, cikgu boleh scan tu. Cumanya minta tolong jangan tanya lah, tanya berkaitan dengan kursus hari ni ke, tanya CJ ke. Sebabnya uh, grup ni adalah uh, dikawasli oleh pesyarah uh, UTM lah. Okay. Dan ni antara satu program yang saya rasa uh, amat baik lah. Okey, cumanya kalau suara tu saya tak pasti tu ada yang kata tak jelas. Uh, tak apa, cikgu boleh tengok rakaman. Insya-Allah rakaman uh, dia akan lebih jelas lah. Okey. Okey, ini untuk pendaftaran percuma kita pada hari ini iaitu untuk email eksklusif kepada siapa saja. Okey, sama ada pendidik swasta ke pendidik uh, kerajaan ke pendidik dan siapa saja cikgu boleh daftar asalkan cikgu adalah sebagai pendidik. Okey, kita bagi secara percuma lah. Cikgu boleh masuk guru Malaysia, Okey, okay, untuk CJ penyertaan hari ni, maksudnya cikgu dah hampir satu jam dah aa, dengan bersama-sama dengan aa, cikgu Asmadi aa, mengupas isu aa, emosi. Maksudnya kita baru kenal. Rupa-rupanya emosi ni kita perlu jaga dan dia pun amat penting lah. Okay. Jadi setiap aa, peserta yang hadir hari ni, kita akan bagi aa, satu CJ lah. Okay, satu CJ. Cikgu boleh tengok. Contoh ni adalah contoh CJ lah dan dia adalah berbentuk elektronik. Okey, maksudnya cikgu boleh tengok ah uh, cikgu akan dapat sekeping CJ ni, dia bukan hak kopi lah. Okey. <tuh> Okey, macam mana dia dia sistem uh, kita ada satu baku kat bawah tu dia panggil baku semak ketulinan. Okey, dengan harapan sebabnya sekarang ni kita dah berada pada dunia teknologi, orang boleh edit lah CJ tu. Uh, tapi kita nak nak sekat oh, daripada editing pada CJ kita letak baku kat tepi tu. Jadi bila SULDP ke ataupun sesiapa saja yang nak scan dia akan nampak uh, sama ada CJ ni tulen ataupun palsu. Jadi macam mana dia nak scan? Okey bila dia scan dia akan keluar seperti yang sebelah kanan ni. Okey sebelah kanan. Okey uh, dia akan tengok uh, maklumat mestilah sama dengan uh, sebelah kiri ni. Okey pada CJ kita. Okey. Okey cuma ramai juga yang bertanya macam mana kita nak semak sijil. Okey, untuk semak sijil, bila cikgu dah lepas sesi ini, cikgu akan ada disertakan satu soal apa, satu kuis. Dan kuis tersebut, cikgu kena jawab dan bagi masa kepada admin untuk jana sijil uh, lebih kurang tujuh hari bekerja lah. Okay. tidak termasuk hari Jumaat dengan Sabtu sebabnya kita pun nak, nak mungkin nak rehat juga. Jadi tujuh hari bekerja. Dan insya Allah kita akan cuba siapkan dengan segera. Dan cikgu masuk ke cj.gurumalaysia.edu.my. Okay, masukkan nombor kat ke penalan. Okay, kemudian uh, cikgu akan pergi kepada paparan seperti adalah uh, dalam gambar ni. Okay, cikgu boleh tengok tarikh database yang terakhir. Maksudnya ini yang uh, kami dah masukkan sijil untuk setiap topik pada hari yang terakhir lah. Contohnya ni 5 hari bulan 5, 2 hari yang lepas dia okay, dan cikgu kena cari a uh, ni yang butang warna kuning ni. Okey, cikgu cari butang warna kuning. Uh, klik di sini tu. Okey, klik di sini untuk download sijil. Okey. Okey, kemudian cikgu akan pergi dia akan bawa kepada uh, satu paparan uh, yang lain. Okey, cikgu pergi scroll ke bawah. Cikgu tengok download sijil dan cikgu klik kat situ. Okey, download sijil. Klik kat situ. Okey. Okey, dan pada bawah ni dia ada butang kembali. Uh, cikgu tak payah kliklah. Okey. Uh, dia klik pada tu. Kemudian okey, selepas cikgu dah download CJ, cikgu pergi kepada yang atas ni. Okey, yang atas tu pangkah. Okey, cikgu tutup saja dan jangan tekan butang kembali. Okey, supaya cikgu tak uh, pergi ke halaman yang tak sepatutnya lah. Okey, supaya untuk mengelakkan uh, cikgu tutup. Okey, bila cikgu tutup je browser tu, selepas cikgu download CJ, dia akan pergi kepada paparan ini semula. Okey. Ha, jadi mungkin ni untuk semak CJ. Okey dan inilah untuk ah uh, quiz kita hari ni. Okey. Uh, cikgu boleh taip gg.gg/quiz_topik11sgm boleh taip pada browser ataupun cikgu boleh uh, scan, scan pada uh, guna telefon dan sebagainya. Okey. Dan uh, untuk topik 11 ni uh, sama juga cikgu kena uh, layak dapat 50% ke atas lah. Okay. Untuk topik 11. Okay. Typo situ tu Bukan topik 10. Iaitu jaga emosi. Jangan biar cedera. Okay. Okay. Ni kalau cikgu ada persoalan dan sebagainya. Cikgu boleh uh, scan lah. Scan masuk dan tanya dalam grup telegram. Okay. Okey dan ni mungkin cadangan lah cadangan daripada pihak kami cikgu boleh masukkan sendiri dalam KPM Okey. Cikgu boleh langkah 1, cikgu boleh masukkan uh, apa, dia punya IC dengan password, okey. Uh, masuk spakepn.moe.gov.my, kemudian cikgu klik pada e pembelajaran, okey klik pada tu dan pangkah untuk lang langkah 4. Kemudian klik pada e pembelajaran untuk langkah 5 dan tambah aktiviti untuk langkah ke-6. Okay, kemudian pergi kepada lain-lain dan masukkan step uh, untuk yang langkah 8 ni boleh masukkan link YouTube ni dan semua butiran yang diperlukan perlukan perkara tajuk jumlah masa aktiviti dan tarikh dilaksanakan pada langkah 9 ni ada dalam sijil. Okay, dan sebelum cikgu log out dalam SPL KPM, cikgu boleh semaklah lah sama ada ada masuk ke tak sesi ini dan cikgu boleh tengok status sokongan. Kalau masih kuning, cikgu boleh bagilah CJ tu pada SUADP ataupun orang yang berkenaan okay, untuk disahkan. Okey. Okey, jadinya a uh, okey yang tadi untuk okey. Jalan. Eh. Okey, ni untuk tu. Okey. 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 Okey, Cikgu Asmadi eh. Jadah, ya, ya. Ah uh, kita, kita memang apa? kita mendapat uh, satu input yang cukup-cukup baiklah hari ni. Okay, berkaitan dengan emosi dan macam mana kita nak nak apa tu nak bagi jangan biar dia cedera tu. Uh, sebabnya emosi ni dia ada hubung kait dengan tindakan kita uh, dengan tindak balas kita dan juga hasil dia tu. Uh, jadi bukan suatu benda yang ah uh, apa tidak kurang penting jugalah Uh, maksudnya bila emosi itu stabil Cara otomatik uh, yang lain-lain pun Akan uh, Baik stabil. Betul ya? ya Cikgu Azmadi Jadi yeah, Mungkin stabil. Jadi macam mana Cikgu Azmadi Kita uh, Mungkin Cikgu Azmadi nak Bagi sepatah dua kata Sebelum sesi kita dipersilakan Cikgu Okey uh, Jadi Cikgu Azmadi dan semua penonton Yang saya hormati sekalian uh, Bulan ini Sebenarnya bulan Ramadan Yang mulia sebenar cuti PKP dan tak lama lagi insyaAllah Allah Dan sampai hari ini dah 14 Ramadhan ya cikgu ya. Yeah. Dan kita akan ada hari Nuzul Al-Quran di mana bulan Ramadhan ini Al-Quran diturunkan. Jadi marilah bulan ini, bulan Ramadhan yang mulia ni kita berusaha menjadi orang yang lebih baik daripada yang sebelum ini. Di mana kita apa amalan-amalan kita yang kita buat kita lebih kepada cara nak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu SWT. Jadi cakap kita, perkataan kita mestilah perkataan yang elok-elok yang boleh menjaga emosi Jangan biarkan ia cedera Bila ia cedera kadang-kadang Ia mampu membantukan perasaan dan juga Akan menyebabkan proses kehidupan kita terganggu Jadi tidak kira lah pemimpin tu Pemimpin yang di atas Ketua-ketua jabatan Guru-guru Ibu bapa Anak-anak Semua kita buat amalan-amalan yang baik Kita jadikan bulan Ramadhan yang mulia ini Sebagai satu pencetus diri kita untuk menjadi orang yang lebih baik dan saya nak menyatakan di sini cikgu Ros Farizan eh, dan juga semua penonton video ini tidak tidak akan ada apa-apa kalau kita tak praktis dan kita tidak amalkannya video ini akan tinggal sebuah video tetapi kita tidak mampu untuk mempraktis dan mengamalkannya jadi not underestimate kadang-kadang hanya dengan sebuah video ia mampu menyelamatkan nyawa seseorang hanya dengan satu perkataan ia mampu menyelamatkan sebuah rumah tangga yang hampir runtuh dan hanya dengan sebuah video ataupun dengan satu perkataan ia mampu menyelamatkan hati-hati manusia yang sedang terganggu emosi mereka insyaallah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi salam manis, salam sayang sebelum itu cikgu Rohani Solidan ya. Saya nak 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 jual ke nak bagi sebuah pantun. Oh ada ada pantun eh. Ada pantun. Oh, okey okey. Saya terlepas slide saya kejap ya. Eh? Ha, tak apa. Okey. Pantun dia bunyi gini. Ha, ini pantun dia. Eh? Hmm. Santan berlada kulit kayu manis, goreng bawang ikan puyu. Ini kalau makan waktu sahur sedap ni cikgu Rafiza ni. <laughs> <laughs> okey, saya teruskan eh. Yeah. Jangan lupa senyum manis, semua sayang, I love you. Jadi insya-Allah cikgu Rafizan terima kasih kerana menjemput saya di YouTube live hari ini dan saya ucapkan terima kasih kepada semua penonton. Insya-Allah saya akan cuba berkongsi lagi di YouTube channel saya Asmadi Abdan dan juga di Facebook saya Asmadi Abdan dan saya ucapkan salam sayang, salam kasih sayang. Mudah-mudahan video yang kita buat hari ini jaga emosi, jangan biar cedera ini akan memberikan impak yang positif dan memberi manfaat kepada semua. Dan uh, kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan kita semua berada di taman-taman syurga Allah di dunia hari ini insya-Allah segala insya insya firdaus ya. Jadi salam manis, salam sayang, ucapkan terima kasih banyak-banyak. Terima kasih kepada pihak College Vocational Kanga yang memberikan keizinan kepada saya untuk ber YouTube live hari ini. Terima kasih kepada semua penonton, salam kasih sayang. Kita jumpa lagi insya-Allah yang baik itu hanya dari Allah Subhanahu Wa Taala. Yang lemah itulah kelemahan diri saya sendiri. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, uh, seperti yang Cikgu Asmadi bagi tahu tadi lah. Okey, kalau dia sebenarnya Cikgu Asmadi ada satu YouTube live. Okey, YouTube bukan YouTube live lah, YouTube channel. Maksudnya di sana tu Cikgu Asmadi ada berkongsikan pelbagai info berkaitan dengan kaunseling, berkaitan dengan apa dan banyaklah yang cikgu asmadi ah, yeah. ah, jadi cikgu asmadi ah, boleh pergi ke youtube tu dan type asmadi abdan ah, dan facebook pun dan jangan lupa di youtube tu ah, cikgu tekan butang subscribe dan juga ah, butang loceng okay, dengan harapan bila cikgu tekan butang subscribe dengan butang loceng Apabila Cikgu Asmadi buat uh, sesi ke ataupun upload video-video yang baru, Cikgu-Cikgu akan dapat uh, terus uh, dia punya notification tu lah pada telefon. Uh, itu tujuan dia. Sama juga dengan YouTube. Uh, apa tu? YouTube kami juga. Uh, Cikgu itulah tujuan subscribe dengan uh, apa tu? tekan butang loceng tu. Okay. Jadi. Okay. Jadi alhamdulillah lah. Jadi kita pun rasa memang agak agak memang agak teruja dan seronok hari ni berkenalan dengan emosi dan sebelum ni mungkin kita rasa emosi tu kita tak kita pernah dengar perkataan emosi tapi sebenarnya apa benda emosi tu. jadi hari ni kita dah tahu emosi ni memang amat penting dan juga perlu dijaga supaya dia tidak cedera. Okay. dan hari ni pun saya terpaksa kena pakai dengan tanjuknya dengan baju Melayunya sebabnya kita nak menunjukkan bahawanya kita kena menentang apa tu kita kena jaga emosi dan kita juga adalah sebagai pejuang di samping kita juga adalah pejuang Covid ya yeah. yeah. sama <laughs> <Yeah, betul. laughs> yeah. uh, jadi itulah jadi mungkin kita pun dah sampai ke akhir rancangan jadi alhamdulillah terima kasih kepada Cikgu Asmadi selaku YDP Mapeka selaku ketua unit apa tu counseling ketua unit counseling dan psikologi di College Vocational Kanga dan juga College Vocational Kanga kerana uh, telah bekerjasama dengan apa tu Persatuan Sahabat Guru Malaysia untuk mengadakan sesi yang live ini walaupun dia mungkin masa tu uh, satu jam Mungkin kita akan buat sesi-sesi uh, yang lain lepas ni. ya eh. Cikgu Asmadi. ya eh. InsyaAllah, insyaAllah diizinkan Allah SWT. Alhamdulillah. Okey. Jadi dengan itu, uh, dengan ini mungkin kita boleh uh, tutup kita punya apa majlis kita dengan tasbih kifarah dan surah wal'as. Subhanakallahumma wa yuhamdika syudu an la ilaha illa anta sabuka wa atuhu Bismillahirrahmanirrahim. Wal'as dan insana fi khus ila alladhi amanu wa amin salih. Wa tawasabil haq. Wa tawasabil sabuk. Okey. Jadi dengan itu kita jumpa lagi di lain sesi. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih cikgu Ahmaddi. Terima kasih. Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.